bukan hanya sekadar apa jantina tertentu yang kena ambil tahu kan jadi nak katanya kisah Maryam AS ni walaupun dia wanita tetapi penting bagi lelaki ambil tahu tentang cerita ni tambah-tambah saya percaya di peringkat mahasiswa mungkin ada some idea yang berlega-lega dalam fikiran korang bila berbicara tentang kisah Maryam kan sebab saya dulu ada sekalian waktu di kampus bila tentang bila cerita tentang kisah Maryam AS ni kita biasa ada ada some mindset ataupun ada some idea berbicara tentang Maryam. Cuma saya banyak jumpa penemuan-penemuan baru lepas saya graduate. Maksudnya time zaman saya study, corak fikir saya kematangan dalam mengolah ayat-ayat Quran ni banyak dicorak dengan apa yang saya lalu dekat kampus. Sebab tu adik-adik semua jangan rasa tadabbur kau orang tu salah ataupun tadabbur kau orang tu macam low, tidak. Hakikatnya tadabbur ni kata Ustaz Azriza, saya pernah ingat lagi Ustaz Azriza pernah sebut, tadabbur ni adalah highest level of thinking dan highest level of thinking ni adalah dipengaruhi oleh pengalaman seseorang. So bila kita punya circle skill, dekat sekeliling kita tu adalah student, so kita punya mentality ataupun idea banyak dicorak dengan kita punya culture. So as a student, that's why bila kita tadabbur, kita akan tendensi tadabbur kita tu lebih kepada macam mana kita punya culture. Macam mana kita punya biah ataupun suasana pada waktu itu. Okay So hakikatnya Apa yang Arif semua akan kongsi Dengan saya malam ni Dan apa saya kongsikan Adalah dia just Compliment Ishada Dia tidak kata Apa yang Afzal kata tu salah Tidak akan dijadikan Tidak akan terbelak Tidak akan berlaku Apa yang Khairul Haikal Kata salah Kan Ataupun Faris fikir Kata salah oh, Bi'al Soleha ha? Nampak sangat UIA Sekali lagi di situ Di sekolah-sekolah dulu pun Dah ada Bi'al Soleha ni <laughs> Nak katanya nak katanya Eh uh, semua tu kita akan kita akan complete kan sebab every single person dia ada dia punya tendency cara fikir tu dia ada cara berfikir ataupun corak fikir yang tersendiri cumanya pentingnya tafsir ingat lagi tak Lutfi Afzal pada kelas saya sebelum ni pentingnya tafsir ni dia akan jadi seolah-olah macam guru disiplin tak okey so kita kita tafsir rujukan tafsir kita pada hari ini dia lebih kepada guru disiplin kita so tadabbur boleh dia akan berlaku dalam bentuk yang pelbagai cuma Tafsir itu adalah guru yang akan menetapkan anda untuk be in the context. Jangan kamu keluar daripada daripada landasan. So kalau anda keluar, bila anda terlalu banyak berfikir tentang ayat tersebut, mungkin akan ada possibility anda terkeluar daripada ayat tu punya konteks. So is okay to be critical pada ayat tu, tetapi kena ada guru disiplin yang akan memukul anda masuk kembali ke landasan. Boleh eh? Okay, baik. Malam ni anda ni maklumkan tak yang kita bakal bincang kisah Maryam? Lutfi, dia maklumkan tak kita akan bincang kisah Maryam malam ni? Faris pun dimaklumkan, Hadi pun dimaklumkan, Amza dimaklumkan tak? Dimaklumkan ya? Kan? ya. Okey baik. Boleh tak sebelum saya kongsi, sebelum saya memberikan saya punya buah fikir ataupun buah pandang tentang tanda tentang kisah Maryam, apa yang ada adik, adik semua tahu uh, tentang kisah-kisah Maryam dalam al-Quran? Okey, siapa nak start dulu? Okay. Ada tak? Okay Faris tak nak tak start tak dulu tak Apa Atak dia tak macam tak? Dalam Quran Apa yang adik semua dah tahu Yang adik semua tahu Tentang kisah Maryam Dalam Quran Nak start dulu ni? Okay silakan Fariz Tak <laughs> apa Tak apa It's okay Segan lah <laughs> uh, Itulah kisah Maryam Kisah Maryam pernah juga Terabur dulu Maksudnya Tentang kisah Seorang wanita Yang Sedih lah sebenarnya kan Kalau kita baca Sebab ada satu part tu Ayat ke 33 kan? apa Maria minta pun lah dia 33 sura sura apa? Ah uh, surah Maryam. Surah Maryam ada 33 okey. Ah uh, apa yang dia sampai lah? dia mohon tak adalah macam nak bunuh diri tapi macam nak katanya betapa beratnya sampai dia ada ha. minta supaya dia mati sebelum tu dan yang menariknya dekat hujung tu kan eh, maksudnya apa? Ah uh, nasya maksudnya. maksudnya dia ha first dia yalah dia dilupakan. Satu lagi dia macam dah orang dah tak ingat dah pasal dia. Maksudnya hmm. benda tu memang sangat berat lah sampai dia tak nak dia orang ingat dia langsung. macam tulah. Hmm. lah Betul. Uh, nanti Faris nanti saya akan lengkapkan apa yang Faris sebut tentang apa yang Faris tahu tentang kisah Maryam ni dengan perkataan in, in uh, intabadz yang disebut oleh Allah dalam Quran berkaitan dengan Maryam alaihissalam uh, yang digambarkan oleh Allah dia memencilkan diri sebanyak dua kali. Sebelum berlaku peristiwa ni, kita kena tahu tak Maryam ni sebelum berlaku peristiwa dia mengandung dan dia hamil ni, dia dirakamkan oleh Allah Subhanahu taala memencilkan diri sebanyak dua kali. Dan perkataan memencilkan diri itu disebut oleh Allah dan sebutan ini, im e, eh, In, tabazaz. in tabazaz, ataupun datang daripada ru'ud nabadzana, lah. nabadza. Okay, baik, nanti saya akan completekan perbincangan yang Faris bangkitkan tadi. Afzan, apa yang Afzan tahu? tentang kisah Maryam yang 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 mungkin dah biasa dengar ataupun yang mungkin Afzal rasa tertarik khususnya dalam Quran lah yang dalam Quran yang Afzal tahu. Kita ada usrah malam ni diakan kuliah ni. Okey silakan Afzal. Hmm. Saya tertarik macam sama juga macam macam Faris cerita tu. Dia uh -huh. bagikan satu ayat yang mana kalau kita nak katakan uh, kita baik uh, apa ni kita, kita baik kita tak diuji. Kalau kita tengok dalam surah Maryam Allah merakamkan antara antara perempuan terbaik zaman tu. Manusia yang terbaik perempuan yang terbaik zaman tu. Pun diuji oleh Allahan. Di mana ujian tu boleh katakan ujian yang sangat berat kan. Mengandung sedangkan beliau tu tidak apa ni? Tidak ada hubungan apa-apa dengan lelaki lainan Bagaimana dia uh, mengharungi kehidupan yang mana Allah memberi satu ujian pada uh, Maryam alaihissalam. Dia menghadapi satu ujian yang sangat berat dia seorang perempuan yang baik kan Berat kita buat benda baik Tapi ada the time, orang tengok kita ni Orang benda buruk kan Benda yang kita buat tu adalah benda yang baik Ujian yang kita tak boleh nak terbayangkan Ibarat kalau kita bayangkan adik kita sendiri kan Tiba-tiba mengandung Macam apa reaksi orang luar Kita kita tahu macam contoh Maria tahu dia tak salah Tapi apa reaksi uh, orang luar terhadap Mariam Terhadap keluarga Mariam satu ujian yang berat kan sampai kan Maryam ada satu kata-kata kan dia kata ada kata boleh mati dan boleh dilupakan oleh orang lain macam oh. ayat yang diceritakan oleh Faris satu ujian yang sangat berat sampai Maryam tu uh, jatuh down jatuh perasaan tu kata down kita pun sama juga ada waktu memang kita buat benda baik ada sentiasa tapi orang luar nampak benda tu ada satu benda yang salah kan Sedangkan kita tengah buat benda baik Itulah Allah sentiasa akan uji hamba-hamba dia kira itulah Ustaz. Okay, baik, terbaik uh, Afzal. Maksudnya Afzal nampak daripada sisi bagaimana mudahnya satu perkara yang dipanggil sebagai tersalah faham ataupun tersalah anggap itu mudah untuk berlaku. Maksudnya dalam situasi orang dah tahu Maryam alaihassalam seorang yang baik dia pun akan ada possibility Allah uji dengan akan ada pandangan manusia yang akan mungkin tersalah tanggap tentang diri dia. Betul? So satu sisi yang kita belajar tentang kehidupan lah. Maksudnya we are not free. Kita tidak akan bebas daripada orang akan mudah tersalah faham tentang kita. Baik macam mana pun kita tapi kalau Allah susun satu takdir kepada kita untuk berlakunya ujian salah faham pada orang, maka benda itu akan berlaku tak? So dalam arti kata lain, kita mungkin tidak sebaik Maryam yang sucikan diri banyak kali dia tahu tentang diri dia, kelemahan diri dia, dia nak cuba perbaiki diri dia, dia jadi lebih baik. Lalu sebaik-baik Maryam pun tak terlepas daripada Allah uji dengan satu peristiwa ataupun satu event tersalah faham orang tentang diri dia. Maka bagaimana pula kita? Kan? Bagaimana pula kita yang mungkin barangkali tidak uh, tidak sebaik Maryam, pastinya tidak sebaik Maryam. Yang pastinya mesti akan ada possibility orang akan tersalah faham dengan apa yang kita buat. So, we are not free from perception. That's the point. Okay? Kita tidak akan bebas daripada persepsi orang terhadap kita. Baik, Lutfi, macam mana? Apa yang Lutfi tertarik lah bila tahu tentang kisah Maryam? Kisah Maryam ni bukan ada dalam surah Maryam je kan? Lutfi kan? Okay. So, apa yang Lutfi tertarik lah dengan kisah-kisah Maryam yang ada dalam Quran? Hmm. bagian mana? Sebab tadi nampak banyak setakat ni saya tengok tadi. Uh, Afzal dengan Farid Dia pilih pada Ayat yang Merakamkan mansia tu Kan uh, Dua orang tu dah Ada ambil part tu Lutfi sendiri Tertarik kat part mana Kalau Sebenarnya Secara jujurnya Saya pun ter Memang part ni juga Sebab dia Yang berkaitan dengan Psikologi uh, yes. Dia part yang Psikologi tu Sebabnya uh, Dia ada satu Yang membuatkan uh, Apa orang panggil Social Social acceptance Social Social acceptance ni Uh, maksudnya penerimaan secara sosial. So bila bila kita masuk dekat sini orang ramai ramai yang uh, yang tertarik dengan ayat ni sebabnya dia ada create satu safe uh, safe zone. Safe zone ni maksudnya satu ruang selamat uh, yang di mana macam saya pelik sebenarnya bila dikatakan dengan Maria pergilah kat sana and then kau kau mengandung apa semua. So kalau bagi saya kalau orang yang stranger datang pada saya cakap macam tu, cakap eh kenapa macam ni kan? Sebab siapa hmm. kau nak cakap macam tu kan? Uh, mm -hmm. Tapi Mariam ni dia punya Tak tahulah Makrifat level ni Masya Allah memang, <laughs> memang Memang sangat tinggi And then saya tertarik dengan ni Dan satu lagi Tertarik dengan kisah Bagaimana uh, Nabi Zakaria Nabi mm -hmm. Zakaria Selaku ayah angkat uh, mm -hmm. Yang membawa Daripada Mariam ni Membesarkan Mariam Daripada kecil And then Doa Doa ibu tu yang yang Saya rasa mahal sangat lah uh, So mm -hmm. saya rasa Kisah Mariam Saya tertarik dengan dua event Yes doa dia bukan istilah dia doa pun ya juga istilah satu lagi adalah nazar. Ah nazar nazar ya. Nazar. Ha, nazar nazar yang telah dilakukan oleh seorang ha, ibu kepada anaknya ke atas anaknya. So mm -hmm. ini juga antara dalilah kenapa bagi kita kalau kata lepas ni Adik semua akan berkeluarga penting pesan pada isteri. Faris suka kan pak ni? Astagfirullah. <laughs> kan bakal mm -hmm. berkeluarga penting nanti apa? ambil ibrah dan semangat Maryam alaihissalam Bukan sekadar suruh isteri baca surah Maryam ni sebab nak dipermudahkan salib. Ya? Kan? Tapi ambil semangat tu. Yang paling penting tu semangat daripada kisah ni. Iaitulah penting seorang ibu yang menjadi tempat uh, orang kata singgah anak yang berada dekat dalam rahim itu untuk ada nazar-nazar yang baik. Nazar-nazar kan? yang baik kepada seorang anak yang berada dalam kandungan. So menarik. Terima kasih pada Lutfi. Hadi macam mana? Hadi dah semalam dah hadir kan semalam? Sesi semalam so barangkali mungkin Ustaz Nazri dah hadir kongsi sikit tapi apa yang Nazri punya kisah-kisah yang menarik Nazri uh, hadis sendiri uh, berkaitan dengan kisah Maryam dalam Al-Quran. Silakan Hadi uh, Adip? Okay. minta maaf lah uh, betul kan Ustaz kalau salah uh, macam apa, kita tak ha. kita tahu kita tahu bahawa Maryam ni antara yang nama yang special lah yang memang Allah Subhanahu Taala sebut special dalam Al-Quran. Dia memang nama dalam Al-Quran yang memang Allah dah sebut. Uh, hmm. yang memang yang kita tahu bahawa bila Allah sebut tu dia maksudnya dia ada satu yang Allah nak tunjukkan lah bahawa Maryam ni adalah seorang nak begitu bahawa Maryam ni adalah satu sebaik-baik wanita di antara hmm. yang empat orang eh empat orang wanita yang disebut dalam, oleh oleh Nabi Sallallahu so, Alaihi Wasallam. Kita lihat bahawa apabila disebut bahawa antara wan, sebaik-baik wanita antara wanita yang terbaik salah satu daripada empat. So kita tahu ada ada ciri-ciri wanita yang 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 mana yang mana wanita-wanita uh, pada ma pada hari ini perlu ambil uh, pengajaran ataupun bagaimana kita nak mendidik anak-anak kita menjadi satu anak dara yang pandai menjaga maruah diri dan juga menjauhi perbuatan yang tidak elok lah. So hmm. kita tahu Mariam tidak pernah disentuh kita tahu apabila dia diuji dengan laki kacak dia pandai jaga maruah dia dan kita tahu juga bagaimana bagaimana ayah dia keluarga dia menjadi asbab utama dia, pembentukan jati diri dia yang mana hmm dia dibesarkan dalam masa suka keadaan yang dengan keadaan iman yang baik tahu dan bagaimana apabila dia diuji dia dengan keadaan dia dia mampu berbakti dia dia beruzlah dan juga yang paling penting juga kita tahu bahawa lahirnya ataupun terbentuknya jati diri akhlak Maryam juga adalah disebabkan asbab daripada ibu ayah dia yang dapat dan yang yang, men yang mencorakkan akhlak dia. So dengan kata lain dalam membangunkan jati diri, ahlak anak-anak ni kita perlukan. Mungkin kita, ya kita tahu, kita, tidak semua tidak semua dianugerahkan. Mungkin ada keluarga yang terbaik untuk membentuk, tapi kita tahu bahawa uh, stay or uh, apa di rumah tu ibu bapa adalah antara orang yang faktor terbesar dalam pembentukan jati diri dan membangunkan ahlak anak-anak lah. So, sebab hmm. itulah ayah dia, ibu dia, abang dia mempunyai pengaruh besar dalam melahirkan seorang karakter yang bernama Maryam. So Betul. sebab itulah mungkin Maryam dipilih untuk melayarkan surat tu yang mana dengan kebijaksanaan Allah Subhanahu taala yang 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 tahu untuk memilih wanita yang kuat ibadahnya, bersih hatinya dan istiqamah dalam beribadah. Wallahu a'lam. Terima eh, kasih pada Hadi. Complete. Which mean uh, nak katanya <coughs> pentingnya dari sudut berlakunya sesuatu individu yang baik itu juga datang daripada keluarga yang baik. Betul juga apa yang didakwakan ataupun yang disebutkan oleh Hadi sebab dalam surah yang apa surah Maryam ayat 16 bila kali pertama dia beruzlah Memencilkan diri itu dia Allah menyebutkan dalam ayat tu e, intabadat ahliha dia memencilkan diri daripada keluarganya so kita mungkin nampak eh kenapa tiba-tiba dia nak pergi lagi daripada keluarga dia kenapa tiba-tiba dia nak pencilkan diri dia tak nak duduk bersama dengan keluarga dia adakah dia memang terasa hati Ataupun dia macam kita lah kan kalau terasa hati sikit dengan mak nak lagikan diri waktu kecil tu kan sikit-sikit lagi diri eh, nak nak lagi, lagi daripada rumah tapi nak katanya Maryam ni dia disebutkan oleh para mufassirun keluar daripada rumah memencilkan diri pada keluarga sebab apa? Sebab dia melihat dalam keluarganya itu nak dibandingkan akhlak, dibandingkan jati diri, dibandingkan kualiti iman dan takwa, keluarganya itu sangat dahsyat. Sangat dahsyat. Jadi bila dia tengok diri dia rasa macam tak terbanding dengan ahli keluarga dia yang lain. Jadi dia ada satu perasaan yang mana ish aku ni jauh lah nak dibandingkan dengan mak ayah aku yang sangat salih ini. Maka perasaan itu telah menyebabkan dia nak cuba meningkatkan, memperbaiki kualiti diri dia. Okay. Rupa-rupanya penting keluarga ni dibentuk dengan satu biah yang sangat baik supaya apa tahu supaya orang segan nak buat perkara yang tak baik. Kan kadang-kadang situasi itu yang akan menyebabkan dia berbicara bagi pihak kita. Suasana tu yang akan menjadi sentiasa tazkirah untuk orang yang berada dekat dalam keluarga tersebut kan pernah tak tua muskinah tapi tak dinafikan ada je orang yang mungkin tak tahan dengan tekanan keluarga yang terlalu baik akhirnya tu akhirnya tu kurang sekalian ada ada sekian lagi daripada keluarga sebab apa sebab nak bebas daripada cengkaman keluarga yang nampak dilihat terlalu, terlalu baik tetapi kualiti Maryam adalah dia ada satu mentaliti nak jadi lebih baik daripada apa yang ada dalam keluarga dia okey baik apa yang hadis sebut tu adalah berasas apa yang hadis sebut tu baik ada sekian saya percaya banyak kisah Maryam dalam Quran ni cuma saya nak cadangkan kita melihat satu dua ayat pada hari ini supaya kita boleh tengok betapa ajaibnya. Saya, saya punya tema hari ini adik sekalian. Saya percaya adik sekalian mungkin ada tema tersendiri bila berbicara tentang kisah Maryam. Tapi kalau saya yang berkongsi tentang kisah Maryam, saya akan angkat Maryam AS ini sebagai seorang juara tokoh mengurus emosi yang sangat cemerlang. Tokoh mengurus emosi yang sangat cemerlang. Jadi kalau nak belajar tentang bagaimana nak mengurus emosi dengan baik, antara figura yang kita boleh belajar adalah daripada Maryam AS. Kenapa saya katakan semikandik sekalian? Sebab satu lagi, ia menjadi satu tamparan hebat kepada mentaliti ataupun stigma masyarakat kita hari ini, yang sentiasa menggembar-gemburkan wanita ini adalah satu makhluk yang sangat beremosi dan susah untuk mengawal emosi. Betul? Boleh sebut tentang makhluk yang paling beremosi, wanita. Yang tak boleh urus emosi, wanita kan kebetulan kita lelaki mana tapi ada sekalian bukan saya nak menakan lelaki tetapi ketahui dah dalam Quran berbicara sebaliknya dalam Quran berbicara sebalik di saat kita nampak wanita ni lemah pengurusan emosi pada stigma masyarakat kita pada hari ini tapi Quran mengangkat seorang wanita yang sangat cemerlang pengurusan emosi okey sangat juara pengurusan emosinya buktinya apa saya ambil satu ayat aja dekat untuk tengok bagaimana Maryam memilih untuk mengurus emosi dengan sangat cemerlang kita tengok pada ayat yang ke-23 surah Maryam. Okay. Betul tak? Sorry, 25 surah Maryam. Okay. Kalau ada mushaf boleh tengok. Ayat ke-25 surah Maryam. Sebab tadi saya tengok tak ada orang yang pun sebut tentang ayat ni. Yeah. Semua duk sebut 23, 23 tak apa. Saya ambil part yang berbeza sikit dengan adik-adik sekalian. Okay. Sebab yang 23 tu nampak dah ramai tahu. Saya ambil yang mungkin tak ramai orang tahu. Ataupun jarang-jarang kita jadikan kupasan yang besar untuk kita perbincangkan. Baik, yang mana ayat yang berbunyi ada dia? Auzubillah minasyaitanir rajim. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Okey, ringkasnya babak ayat ini datang waktu Maryam alaihissalam sedang berada dalam sakit contraction. Ada dia semua tahu tak apa maksud apa apa istilah yang saya sampaikan ni contraction? Uh, kalau seorang wanita nak melahirkan anak Sebelum dia nak meneran tu Dia akan rasa sakit tu Sakit dekat nah, Sakit nak beranak ha, Lebih kurang macam tu lah Sakit nak beranak Jadi contraction Dia dalam keadaan yang sangat kesakitan Contraction jadi pada waktu itu ada sekalian kita mungkin menyangkakan i Allah Subhanahu Wa Taala ni mungkin barangkali nak bantu Maryam yang sedang sakit contraction ni dengan bagi tahu dekat Maryam uh, isbir ke ataupun bersabar ataupun bertenanglah kamu relax lah, kan. Macam biasalah macam tu macam macam kita lah. Nampak orang tengah kalut, orang tengah sakit air lah, Tak macam kita macam relax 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 lah. Tapi tengok bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala merakamkan di saat wanita itu sedang berada di puncak emosi yang tak mampu nak difikirkan apa keadaan dia sendiri. Sebab saya melihat pengalaman saya sendiri ada Bila isteri saya nak melahirkan anak. Kadang-kadang kan bila dia sakit tu dia tak sedar apa dia buat. Sebab tersangat sakit. Contoh, bila dia tengah pegang tangan kita tengah tahan sakit contraction tu, dia pegang tangan kita tu kuat tu tak sedar. Dia tengah pegang tangan kita tu kuat tu, tak sedar apa. Kan? Dia dia macam berada dalam alam yang berbeza. Ha, dia, kita tak tahu nak nak explain macam mana. Okey, tapi nak katanya ada di sekali dia tak sedar. Ha, dia berada dalam keadaan sebegitu. Tapi dalam keadaan sebegitu ada sekali Allah datang kepada Maryam, Allah mengilhamkan kepada Maryam untuk apa tahu berada dalam sakit contraction ni. Untuk huzi ilaiki bijza'in nakhla. Huzi ni maksudnya apa adik sekalian? Dia macam kontradik dengan apa expectation kita. Mungkin Allah akan kata bertenang, sabar, tarik nafas, suruh nafas. Tapi Allah kata apa goncang pokok kurma tu. Pohon tamar tu, pohon tamar tu dengan nakhlah tu, Allah suruh goncang pokok nakhlah. Nakhlah ni pokok kurma lah adik-adik. Adik semua pernah tengok tak macam mana pokok kurma pada ni? Pernah tengok tak? Tak pun google ke pernah sampai dekat umrah ke pernah tengok tak pokok kurma besar macam mana? Okay, Batang okay. pohon kurma tu bukannya macam pokok pokok betik, pokok pisang. Yang ada dok goncang tu nampak gegaran dia. Betul <laughs> tak? Tapi pokok kurma ni ada sekian batang dia besar. Kukuh. Tapi Allah perintahkan kepada Maryam untuk goncang adik-adik. Goncang, goncang. Dan disambung pula selepas itu ilaiki. Macam ni, macam ni. Anda faham tak? Saya buat contoh kebetulan ada botol air kat sini. Katakan ni pokok nakhlah tu. Ni nakhlah. Pokok kurma tu. Huzi ilaiki ni maksudnya adalah Allah memerintahkan Maryam untuk goncang sampai nampak ada pergerakan ke arah kamu. Ilaiki, ke arahmu. Goncang sampai nampak ada pergerakan seolah pokok tu bergerak ke arah kamu. Tuan-tuan sekalian, ada sekalian, anda tak usah fikir pasal Maryam, anda pergi cari pokok yang batang tebal seolah batang tebal seolah-olah macam pokok pokok kurma tu, cuba goncang. Ada nampak tak pokok tu nampak ada tanda pergerakan. Kuang-kuang satu pokok satu daun jatuh pun saya tak ambil spring dah pada dia sekalian. Tak goncang pokok yang batangnya tebal besar goncang sampai nampak ada pergerakan yang ni kita bukan bicara tentang tenaga lelaki yang sedang normal dalam keadaan badannya tengah kuat untuk menggoncang pokok ini cerita pasal orang yang apa emotionally unstable seorang seorang wanita yang tidak stable pada emosinya tiba-tiba satu lagi tambah pula dengan tengah kesakitan contraction tiba-tiba Allah perintahkan untuk goncang pokok kurma apa yang kita faham kat sini seolah-olah Allah nak bagi tahu ke kita di saat kita merendahkan emosi wanita Allah mengangkat emosi wanita tu ada highest peak of level kamu kata wanita tu lemah mengurus emosi tapi Allah angkat darjat wanita Allah angkat wanita punya kekuatan emosi menjangkaui daripada apa yang kita fikirkan pada hari ini tengah sakit emotion tak stable goncang pokok kumas seolah-olah nampak pokok tu bergerak ah, macam boleh kan? tapi tiba-tiba sekalian, Allah kata kenapa nak kena goncang pokok tu? kena puncam pokok tu. Satu lagi, kita tak nampak pula tanda-tanda penolakan yang dilakukan oleh Maryam AS. Which mean, tolak maksudnya macam mana? Kadang-kadang bila kita didatangi dengan satu satu saranan yang bertentangan dengan emosi kita, kita akan, orang kata apa Lutfi? Kita akan, apa benda ya? Kita akan melatah. Kita akan macam marah. Kita rasa macam orang tu tak rasional, tidak memahami kita. Bahkan kita akan mengeluarkan perkataan-perkataan yang tidak ber, tidak patutlah barangkali. Kita akan mendatangkan perkataan yang kesat sebagai contoh sebab nampaknya dia tidak menyokong emosi kita. Kan? Mungkin orang orang psikologi dia belajar benda ni. Bisa, orang tu tengah beremosi. So supposedly orang yang datang untuk comfort dia tu, dia kena ada perkataan-perkataan yang cocok dengan apa yang dia alami. Tak boleh anda datangkan benda yang mengapikan lagi emosi dia. So macam seolah-olah ayat ni macam tidak membantu pun untuk comfort keadaan dia pada waktu itu iaitu kena goncang pokok kerumah Tak nampak macam nak convert. Tapi adik-adik, mahalnya kisah ini bila mana kita tengok tak ada pun sepatah perkataan yang keluar daripada mulut Maryam yang menafikan perintah Allah Azza wa Jaya kata, "Eh, apa ni? Aku tengah contraction ni. Eh? Apa ni nak kena goncang?" Tak ada pula perkataan tu keluar. Sebaliknya bila Allah perintahkan dia buat tu, dia buat tu. Eh, macam mana orang yang tengah sakit orang yang tengah emosi tak stable boleh pula rasional nak menyahut seruan Allah pada waktu itu. Anda rasa daripada mana benda ni datang? Kekuatan ni datang. Kita mungkin nampak ustaz ni level para wali ni ustaz boleh buat macam ni. kan? Ataupun level-level orang-orang yang makam-makam tinggi je boleh buat macam ni. Tetapi adik-adik, anda sedang berbicara tentang wanita. Jantinanya apa? Wanita. Yang ni bukan lelaki ni. Jadi nak katanya, adakah Allah datangkan kisah ini sekadar satu kisah yang ajaib ataupun perkara-perkara yang berlebih-lebih membalara sampai orang kita hagin ini tak boleh nak ambil contoh pada pada Maryam AS. Tapi hakikatnya adik-adik, sebelum datang kekuatan sebegini, iaitu kekuatan yang merasakan dia boleh sahut perintah Allah walaupun emosi tak stabil, iaitulah perincian yang kita boleh belajar daripada dua kali dia memencilkan diri. Dua kali memencilkan diri itulah yang telah menyebabkan kekuatan, kekuatan ini datang. Okey, kali pertama pencilkan diri Adik-adik sekalian, ada adik di semua boleh buka surah Maryam ayat ke 16. That's the first time Maryam alaihissalam memencilkan diri. Okey, dia pergi ke sebelah timur tu Adik-adik. Ah ha, so nak kata dia pergi sebelah timur tu syarqia tu, itu kali pertama dia pencilkan diri. Dan disebutkan pada ayat tu dia pencilkan diri daripada ahli keluarga. Ini. So itu memang Allah stated dalam Quran. Dan kali kedua dia pencilkan diri Adik-adik sekalian adalah pada ayat ke-21 hingga 22. Okay. Bila Allah sebut dalam ayat tu fahamalat u fanta bihi makanan qasiyah. So nak katanya ni kali kedua ni sebab dah dah dah, dah pregnant lah, dah, dah mengandung, kan? So ini kali kedua dia pencilkan diri. Jadi apakah yang ada pada satu konsep yang dinamakan memencilkan diri? Sebab kita tak nampak kan hakikatnya kalau saya nak kaitkan dengan tadabbur pada zaman sekarang iaitu kita lockdown dekat rumah, kita PKP. Ini juga antara boleh kita kaitkan dengan intabadats ni. Iaitu proses untuk kita memencilkan diri daripada orang. Sebab bila kita, yes betul that's the word, uzlah. uzlah. Bila kita eh, sebelum ni, sebelum PKP, kalau kita perasan, kita terlalu mendedahkan diri kita, emosi kita, mentaliti kita, idea kita kepada orang. Banyak kita punya jati diri kita hari ni terpalit dengan bagaimana orang mencorak kita. Mencorak kita. Bukan kita yang daripada sini mencorak diri kita sendiri. Kita dicorak oleh mentaliti orang yang berbeza-beza pada sosial masyarakat kita pada hari. Tapi nak katanya sekarang, bila PKP berlaku, sepatutnya ruang inilah yang kita boleh gunakan untuk interbuzzards tu nabaza ni adik-adik sekalian datang dari perkataan uh, sorry interbuzzards datang dari perkataan nabaza nabaza ni kalau saya nak bagi contoh nak, nak mudah faham nabaza ni adalah satu gelas yang sudah kosong lalu kita buangkan ke dalam tong sampah kalau ikutkan gelas yang sudah kosong adik-adik sekalian boleh, boleh guna lagi tak? boleh guna lagi gula gelas yang dah kosong kita dah habis minum air kita tuang air dalam gelas tu kita dah habis minum air, gelas dah kosong, boleh guna lagi tak? Boleh guna lagi kan? Tapi kenapa bila gelas tak dah habis, tak ada air, patutnya kita boleh guna lagi tapi kita buang. Kenapa? Seolah-olah macam benda tu boleh digantikan. So, macam, macam kita rasa macam kita ada kemampuan untuk menggantikan dan kita rasa macam tidak ada apa-apa kerugian. So maksudnya tanpa sekalian, kaitannya intabadah dengan nabaza ni memencilkan diri seolah-olah macam anda pergi dalam keadaan anda nak gantikan dan anda rasa ada kemampuan untuk menggantikan dengan diri anda yang baru. So itu perkataan Nabaza. So Maryam memencilkan diri bukan sebab dia rasa macam aku nak jadi lebih worse daripada tu. Tapi dia percaya akulah seperti gelas yang ada ada keyakinan boleh menggantikan diri aku dengan perkara yang lebih baru, lebih baik. So itu tujuan Maryam memencilkan diri. Yaitu walaupun hari ini aku ada value lagi, tapi aku percaya bila Allah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim menciptakan aku dengan kualiti yang boleh menyebabkan aku develop lagi develop lagi so i will become a new glass aku boleh jadi gelas yang lebih baru daripada sebelum ini lebih kurang macam itulah nabadzah perkataan hikmah dari sudut bahasa nabadzah tu sendirilah jadi i can become i can become a new glass yang lebih bersinar yang lebih kukuh barangkali lebih cantik daripada sebelum ini. Walaupun aku masih berfungsi, tapi a new glass make a better better taste. Orang kata lebih kurang macam itulah dia punya maksud. Jadi nak kata dia sekalian, memencilkan diri beruzlah ini menyebabkan dia meningkatkan kualiti diri dia. Dia beri masa diri dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk membina hubungan yang sangat akrab dengan Allah. Sebab itu bila keakraban dengan Allah tu mula rapat, datanglah perintah macam mana pun sebab yang itu yang sedang berbicara dengan aku tu adalah orang yang tersangat rapat dengan diri aku. Yaitu Allah sendiri yang sangat rapat dengan diri aku. So bila Allah berikan ilham untuk goncang pokok kurma, ada masalah tak pada orang yang sudah rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala? Takkan ada masalah. Hari ini kenapa orang melenting? Kenapa rasa macam orang tu tak faham diri kita? Seolah-olah macam kita nampak orang yang bagi nasihat tu asing dengan diri kita. Seolah-olah so, olah -olah orang yang bagi nasihat tu macam tak faham diri kita sebab dia asing dengan diri kita. Tapi Allah sendiri telah terlalu akrab dengan Maryam AS. Sebab itu apa jua saranan Allah yang tak logik kat fikiran kita pada saat itu tapi Maryam berjaya untuk lakukan. Sebab itulah ada sekiranya anda perasan tak pada kisah para ambiyak ni ada satu kualiti yang tak lokit bila Allah bincangkan tentang para ambiyak ni. Iaitulah kualiti sami'na wa'ata'na. Kami dengar dan kami taat. Ada semua pernah kaji tak? Nabi-nabi ni eh contoh macam Nabi Nuh alaihi salam. Bila Allah dia Allah kata dekat dalam Hud tu untuk berhenti berdakwah lepas 950 tahun berdakwah without stop tanpa give up tiba-tiba Allah kata stop berhenti. Ada tak Nabi Nuh kata bagi sikit masa lagi ya Allah. Bagi aku berdakwah sekejap. Aku rasa boleh lagi ni nak oh, lagi lagi 50 tahun lagi jadi 1000 ni. Aku rasa boleh tarik lagi ramai orang untuk masuk Islam. Ada tak Nabi Nuh cakap macam tu? Satu, kita takkan nampak Nabi Nuh bila Allah kata berhenti, berhenti dia. Dua, bila Allah kata bina bahtera, ada tak dia kata, Ya Allah, aku bukan carpenter, aku bukan seorang tukang kayu. Macam mana aku nak buat bahtera yang bukan dalam bidang kekuasaan ilmu yang aku ada? Kan? Jadi kalau kau nak suruh aku bina bahtera, pastinya kau minta lah aku ni at least belajar sekejap ilmu carpenting ke, iaitu ilmu pertukangan ke, ilmu perkayuan ke. Tapi bila Allah kata dekat Nabi Nuh, wasla'il fulk, bina bahtera, apa Nabi nak buat? Terus buat. Sebab apa kualiti para anbiya ni sami'na wa Kenapa? Allah dengan para anbiya sudah sangat akrab. Sangat rapat. Menyebabkan datangnya perintah daripada Allah itu dia mudah untuk memahami. Sebab apa? Sebab apa? Dengan keakraban itu dia yakin Allah tahu apa yang terbaik untuk diri dia. Satu lagi contoh. Anda perasan tak bila Nabi Musa AS nak dilantik sebagai Rasul sebelum Allah perintahkan dia untuk idhab ila fir'aun na'inahu tarah itu satu perintah yang agak kalau kata bahasa kasarnya tak rasional lah untuk Nabi Musa. Kenapa? Sebab Nabi Musa pada waktu itu ada adik, adik baru lepas selamat 10 tahun daripada daripada Firaun dengan kunci-kunci yang nak kejar nak bunuh dia. Betul tak? Dah 10 tahun selamat dekat Madian sebab dia daripada daripada Mesir lari ke Madian 10 tahun selamat dekat sana bina keluarga berkahwin dapat kerja dekat Madian 10 tahun. Dekat lembah tua tiba-tiba Allah lantik dia sebagai rasul, idhab ila fir'auna innahu tagha seolah-olah masuk semula ke Mesir tu ibarat macam hulu tengkuk untuk disembelih lah adik-adik. Betul tak? Macam korang dah selamat 10 tahun daripada tempat yang memang ada perancangan jahat kepada diri anda adik sekalian, tiba-tiba apa? Allah kata pergi masuk balik Mesir. Jumpa siapa pula tu? Jumpa Fir'aun pula tu masuk. Idhab ila Fir'aun na innahu ta. Tapi kenapa bila Allah perintahkan Nabi Musa untuk pergi jumpa Fir'aun, tak ada pula Fir'aun beralasan, eh tak boleh, tak boleh, tak boleh dalam keadaan dia ada kelemahan dalam speech dia boleh je nak bagi tahu ke Allah kalau nak biar aku bercakap dengan Firaun ni biarlah buku bertemu ruas aku ada masalah speech Firaun tu ada ada kelebihan speech sampai dia berkata dia tu Tuhan orang boleh percaya dia tu Tuhan hebat tak speech Firaun ada tak orang pada hari ni boleh tandingi asy-syu'ara sebab tu Firaun juga termasuk dalam asy-syu'ara dan surah asy-syu'ara tu penyair-penyair yang boleh meyakinkan orang dengan perkataan-perkataan dia Hari ni the best the best the best debater ataupun the best orator dekat dunia. Kalau cakap dia tu Tuhan, ada orang nak percaya <laughs> tak? Ada. Firaun adalah satu-satunya orang yang bila dia bercakap dia tu dia tu Tuhan, orang percaya kat dia dia tu Tuhan. So nak tahu hebat tak hebat dia tu Firaun tu, anda bayangkan tak tu je. Orang boleh percaya dia tu Tuhan. Okey. Dan Tahu tak kenapa Nabi Musa tak menentang Allah bagi rasional akal dia untuk menolak perintah Allah pada waktu itu? Sebab apa? Adanya babak Allah bermesra dengan Nabi Musa sebelum itu. Kalau ikutkan, itu kali pertama Nabi Musa berjumpa dengan Allah, mendengar mendengar kata-kata Allah. Tapi kan ada babak Allah bermesra dengan Musa. Dengan cara macam mana? Wa matil kabiyami ni Musa. Apa dekat tangan kanan kamu tu? Ada ingat tak peristiwa tu surah Taha? Pernah cerita ini, kan cerita ni kan? Bila Allah tanya dekat Nabi Musa apa dekat tangan kanan kamu tu wahai Musa. So anda akan tengok betapa selisihnya Nabi Musa AS bercakap dengan Allah pada waktu itu, cuba tengok ayat selepas tu. Dia kata bunya qala hiya asaya ini tongkatku. Eh kalau ikutkan adik sekalian, kalau Nabi Musa cakap qala hiya asaya ini tongkatku, is it enough? Cukup tak dengan jawapan berdasarkan soalan Allah tu tadi? Allah cuma tanya apa dekat tangan kanan kamu tu wahai Musa? Supposedly jawapannya apa? Ini tongkat. Cukup tak? Eh cukup kan? Tapi adik-adik, kalau kita tengok pada ayat tu, tiba-tiba Nabi Musa sambung lagi dengan apa benda? Attawakka'u alaiha. Aku bertongkat dengan tongkat Wa ahushu ala wunami. Dan aku memukul apa daun-daun untuk bagi kambing aku makan. Wa waliya ma'ari ma, ma ba'ukhra. Betul tak, uh, Dutfi? Kan? Ma'ari ba'ukhra kan ma'aribu ke ma'aribah ma'aribu ukhra ma'aribu ukhra ma'aribu ukhra disebut ma'aribu ukhra maksudnya apa adik-adik sekalian dikata apa dan lain-lain Allah tak tanya pun apa fungsi tongkat tu betul tak betul adik-adik Allah tak tanya pun apa fungsi tongkat tu Allah cuma tanya apa apa wa ma tilka bi kayam Musa tapi bukti keselesaan dan keakraban Nabi Musa dengan Allah pada waktu itu walaupun tak ditanya fungsi tetapi Nabi Musa nak cerita itu tanda apa? Kemesraan. Dan sampai Allah minta Nabi Musa untuk lemparkan tongkat pun, dia mesti boleh buat. Tapi the only one thing yang tiba-tiba dia hesitate seketika, iaitu apa adik sekalian? Khudha walatakhaf. Bila dia campak tongkat tu jadi ular, dan Allah kata ular tu hayyatun tas'a. Hayyatun tas'a ni macam mana? Eh, sekalian. Hayyatun tu ular. Tas'a tu apa ni? Melingkar dengan begitu rancak sekali. Maksudnya ular tu bukan hidup statik kita ni dekat tempat yang surface area-nya tak besar sebab dekat lembah pada waktu itu, dekat dekat bukit, anda bayangkan adik-adik, surface area tak besar, banding tongkat jadi ular. Ular tu statik pun kita dah takut. Tapi sekarang ni Allah sebut dengan jelas, Hayyatun tas'a, bergerak dengan sangat lincah. Dan bila bergerak dengan sangat lincah, Allah perintahkan hudha, pegang. La takhof. Pegang dan jangan takut. So nak katanya babak itulah yang saya katakan Allah bermesra dengan Nabi Musa. Kan? Despite ada banyak ibrah dekat situ sebenarnya tetapi saya nak ceritanya babak itulah babak kemesraan yang Allah wujudkan di antara Nabi Musa dengan Allah. Sebab so, babak sebelum babak ayat 17 surah Taha tu, babak sebelum tu berlaku dengan nada yang sangat tegas. Ya Musa inni ana rabbuka wahai Musa sesungguhnya aku Tuhan kamu. Nada tegas. Kan sebab babak akidah ni tak boleh berlaku dalam bentuk yang main-main. Sebab nak bagi tahu yang Allah tu Tuhan dia kepada Nabi Musa kena dengan nada tegas. Sebab tu kalau anda tengok Permulaan surah Taha ni Mula-mula diawalkan Ya Musa Ini rabbuka. Ayat 17 Wa matilka biyaminika Ya Musa Ya Musa tu dekat ujung Awal-awal tu Ya Musa dekat awal Ayat 17 Ya Musa dekat ujung Perasan tak? Berubah kedudukan Perasan tak perasan? Kalau anda perhatikan Bila Allah kata Ya Musa Dia kalau ikutkan Ayat tu berpecah Tapi bila Allah nak kata Yang dia tu adalah Tuhan kepada Nabi Musa Allah mulakan Ya Musa inni ana rabbuka kan dia boleh je berlaku inni ana rabbuka ya musa tapi kenapa mesti dalam ayat tu nama didahulukan baru datang konten kenapa dalam ayat 17 konten datang dulu baru nama anda perasan tak dekat ayat 17 nama dikemudiankan pada awal-awal surah at-taha nama diawalkan sebab bila nama diawalkan automatik nada dia jadi tegas kan bila nama diawalkan nada dia jadi tegas contoh macam Afzal, pergi minum air. Contoh. Ataupun, pergi minum air, Afzal. Kalau ikutkan dua ayat tu, mana nampak yang lebih lunak dan lebih sedap didengar? Afzal, pergi minum air ke? Ataupun, pergi minum air, Afzal. Yang pertama, nampak macam mengarah dan tegas kan? Tapi yang kedua, dia nampak sedikit lunak. So tanda kenapa Nabi Musa boleh respon dengan penuh kemusraan sebab Allah menggunakan nada yang agak lunak pada waktu itu. Wa ma tilka yaminika ya Musa. So nak katanya kemusraan akan mewujudkan keakraban. Dan bila keakraban dengan Allah tu ada, ada dengan Allah, sebab itulah apa yang Allah perintahkan there are no objection. Sami'na wa ata'na. So jelas kat sini adik sekalian, kekuatan untuk mentaati perintah Allah kekuatan untuk kita nak mendengar apa yang Allah suruh datang daripada bagaimana hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Maryam adalah seseorang yang sangat rapat dengan Allah asbab daripada dua kali dia beruzlah memencilkan diri diberi masa pada diri untuk bida hubungan dengan Allah Subhanahuwataala ketepikan pasal hubungan dengan manusia fokus kepada hubungan dengan Allah Subhanahuwataala maka asbab dan hasilnya adalah dia boleh menyahut perkara yang luar daripada kotak pemikiran goncang pokok kurma di saat tengah sakit contraction can you just imagine that hasil uzlah boleh pun boleh goncang pokok waktu tengah sakit contraction kita ni dah masuk tahun kedua PKP 2 tahun kita beruzlah apa hasil anda apa yang kita dah mampu buat? Sap ada rasa macam macam kena kena tease kan dekat kita <laughs> sentap kan? Betul kan, tak? Apa hasil uzlah kita 2 tahun? Adakah selepas 2 tahun kita makin rancak uh, memberikan kata-kata yang menyakitkan hati orang uh, menyakit, menyakitkan hati orang di, di di apa di di Facebook ataupun kita jadi keyboard warrior yang makin cemerlang mengabdik status sampai nak menunggu siapa orang like pada hari ni? Anda terlalu sunyi di rumah barangkali? Nak katanya apa hasil uzlah kita Maryam terbukti uzlahnya menyebabkan dia kuat untuk nak menyahut sami'na wa ata'na. Kita apa? Kita apa? So nampak ini ini tadabbur. When you reflect that ayat walaupun despite jantina apa yang Allah sedang perbincangkan dalam Quran, you still see yourself in that ayat. Kita still nampak diri kita pada ayat tu. Tapi jangan faham macam ayat pin pula. Ayat pin ni terlebih tadabbur, dia kata ayat tu turun kat diri dia. Ha tu silalah ha, ayat pin tu. No. Kan? Kita bukan macam ayat pin, kita nak nampak ada kaitan diri kita dengan ayat tu khairul hadi pokok pun tak boleh wayang lagi ustaz. Ha tu dia betul ke kan, tak? Pokok pun kita tak boleh wayang lagi sepanjang 2 2 tahun nak masuk tahun kedua kita PKP. Kita tak boleh nak goncang pokok pun lagi. Tetapi Maryam yang kita nampak wanita ni apa sinonim dengan kelemahan, tenaga dan sebagainya. Allah perintahkan sesuatu yang luar biasa kepada Maryam alaihi So persoalan besar pada malam ni yang saya nak bawa tentang kisah Maryam dia banyak sebenarnya. Tapi dalam sesi yang terbatas ini cukuplah satu ayat ini menjadi pedoman kepada kita, kekuatan untuk kita. Iaitu tanya balik kat diri kita apa yang saya dah dapat daripada uzlah saya nak dekat 2 tahun ni. Cuba kita listkan apa yang kita dah kita dah meningkat, kita dah improve dalam sesi uzlah kita 2 tahun. Kan? Kalau tak jumpa jawapan lagi barangkali kita punya uzlah belum membuahkan hasil. So PKP adalah satu ruang Allah sediakan untuk beruzlah, sudahkah kita manfaatkan? Ha, itu antara benda yang kita kena fikir-fikirkan adik-adik. So uh, adik-adik sekalian, satu lagi dalam ayat 3 25 ni di sana ada satu orang kata ejas ilmi eh ada tahu tak ejas ilmi ni maksudnya? maksud dia kemukjizatan sains mukjizat sains yang ada dekat dalam dalam ayat 25 ni adalah bila dalam banyak-banyak pokok yang Allah suruh Maryam alaihassalam goncang dia suruh goncang pokok apa pokok nakhlah pokok kurma dan kebetulan pada pada nakhlah itu adanya root adanya satu ada buah lah maksudnya bukan sekadar pokok nakhla saja ada pokok kurma tapi tak ada buah ada buah kat situ dan ternyata bila dia goncang pokok itu walaupun kalau ikutkan tak logik memang susah nak bergerak tetapi Allah tak tuntut hasil walaupun Allah kata wa huzi ilaiki macam nampak macam benda tu bergoncang dan bergerak ke arah, ke arah kamu Allah tak nak tengok result Allah nak tengok macam mana kamu taat dan apa usaha kamu untuk nak mengiyakan apa aku perintahkan kalau ikutkan tak logik adik-adik orang tengah sakit nak goncang sampai, sampai bergoyang pokok tu. Tapi Allah tak nilai hasil bergoyang ke tidak. Aku nak tengok kau sahut ke tidak perintah aku. Dan apa effort kamu untuk membenarkan perintah aku. Selebihnya result dia akan, jadi, akan, akan berlaku, akan jatuh ke tidak uh, buah kurma tu. Itu kuasa aku. Itu aku yang tentukan. Yang penting apa usaha kamu. So hari ini seolah-olah kita belajar something yang sangat penting juga. Iaitulah bila Allah datangkan satu perintah, Allah tak demand kita punya result. Allah demand effort kita. Did we obey Allah? Kita ni taat ketidak pada perintah Allah dan apa effort yang kita dah buat untuk membenarkan apa yang Allah perintahkan kepada kita. Dan ternyata adik sekalian lepas taatnya Maryam alaihissalam kepada perintah Allah tu tadi, apa yang jatuh? Tusaqib alaiki rotaban janiyah. Allah kata apa yang jatuh? Yang jatuh adalah rotaban. Rotaban ni adalah satu buah kurma dia kalau adik semua nak study lebih mendalam tentang bahasa rutab, ada beza perkataan tamar, rutab. Rutab ni ada adik semua tahu tak rutab ni macam mana? Rutab ni adalah kalau adik semua ingat, adik semua ingat, kalau tempoh bulan puasa tu, kurma yang sering kali diedarkan kepada <laughs> kepada masyarakat dengan secara percuma tu adalah rutab. Yang dia punya dia punya isi tu lembik ah. Kan dia ada yang kurma macam ajwa tu kan dia liat-liat sikit, tak? Nak? Tapi yang rutab ni yang lembut tu. Yang ada masuk tu macam anda tak perlu guna gigi pun anda guna lidah je untuk ceraikan biji tu daripada daripada isi dia betul tak itu level rotak dan ternyata dia sekian kenapa Allah tak bagi buah yang nak kata apa eh? buah yang buah yang terlalu ambil masa untuk mengunyah seperti seperti ajwa yang anda kena kunyah dengan liat itu sebab bila rutab itu dia mudah mencair dalam mulut dia mudah juga untuk diresapkan khasiatnya waktu masuk kat dalam perut berbanding kalau dia pepejal dia pepejal bila masuk dalam perut, dia akan take time untuk nak hancurkan benda tu dan baru dia mudah nak meresap kepada, nak khasiat dia kepada badan. Tapi bila rotab, dia lembut, masuk dalam badan dari dia lebih cepat meresap dan memberikan tenaga yang sangat cepat kepada Maryam AS. So, nak kata kat sini, bila Allah perintahkan sesuatu, Allah tak diman apa rizal dia. Kau buat je dulu. Tapi hadiahnya luar biasa, kamu dapat rotaban janinya, kau makan, kau pun tak sangka sebutir tu kurma tu rotap yang kamu makan itu telah telah menyebabkan kamu ada tenaga untuk nak melahirkan Isa ibni Maria. Nampak tak? So rupa-rupanya ada orang lah kena kaji kot hari ni kan. Mungkin Afzal ke mungkin Hadi di UPM kan. Yang penting mesti pertanian peta kan. So mungkin dah ada orang boleh buat satu kajian tentang bagaimana kurma ni memberikan satu booster segera. Kan? Bahkan dah ada, ada ada pun orang kaji pada hari ini tentang khasiat kurma pada hari ini memberikan tenaga cepat. Memberikan tenaga cepat. Sama macam Maryam tengah kesakitan bila Allah turunkan kepada dia jatuhkan kepada dia Rupa janiya itulah tenaga cepat yang Maryam peroleh untuk nak melahirkan anak pada waktu itu. So dekat situlah ada ijaz ataupun mukjizat sains yang sangat luar biasa pada ayat 25 ni adik, adik So ini perkongsian saya lah dekat sekalian. So nak katanya Dulu saya pun tak nampak benda ni sebab tak kahwin lagi. Satu, nak katanya. Yang kedua adalah bila kita nak katanya, tadabur ni, dia akan berkembang, dia akan matang seiring dengan pengalaman adik-adik. Okay? Sebab itulah pengalaman tak semestinya anda kena meningkat umur je untuk tambah pengalaman. Pengalaman ni anda boleh dapat dengan anda bersembang dengan orang-orang yang lebih senior daripada anda. Anda mengamati fenomena-fenomena alam, kematangan tu boleh dibina tau. Dia tak perlu tunggu anak nak kena tunggu sana helwah orang ucapkan kepada anda kan. Dia tak perlu tunggu sana helwah tu. Kematangan tu boleh dibina dengan dengan bacaan bila anda banyak membaca, kematangan pun boleh dibina di situ. Tengok tu. Tadabbur Center. Saya ni seza kita betul. Doktor pun pesan sebelum teran anak makan kurma. Tengok. Ni adalah wakil wanita yang bersuara dalam sesi live kita pada malam. Okay. Kalau tak makan nanti pingsan dalam proses sebab habis tenaga. Nak katanya ada sekalian, betul. Nak katanya tenaga segera itu diperlukan. Tenaga uh, diperlukan untuk melahirkan anak. Sebab itu kita tengok ramai je ibu-ibu yang akhirnya perlukan seizer, perlu seizer sebab apa tahu bila dah pingsan. Bila pingsan tu yang tak boleh nak buat apa? Nak tengah tengah macam mana dah pingsan? Lepas tu akhirnya seizer tau ada sekalian. So pentingnya anda belajar tentang ilmu ni sebab apa tahu? Kalau anda pergi beranak kat di isteri anda beranak kat hospital swasta, emergency seizer double low cost kos tu double loh bukan sekadar uh, baru tahu entah apa ni baru tahu apa benda ni baru tahu tentang rumah ke baru tentang tahu tentang kos beranak di hospital swasta <laughs> nak katanya so itulah takdir Allah ajarkan kita sesuatu dalam Quran Ia bukan sekadar untuk kita perkuatkan keimanan rupa-rupanya ada bekan yang kita boleh belajar untuk nak mempermudahkan urusan kehidupan Ajab, kan Quran ni? dua side serampang dua mata Allah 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 bagi pada kita. Di pada sudut keimanan pun kita meningkat tentang kekuasaan Allah Azza wa Jal, ketaatan kepada perintah Allah Azza wa Jal. dan juga ada juga macam mana Allah SWT Wa memudahkan urusan manusia dengan belajar tentang rutab ni iaitu kurma. Okey. So begitulah adik sekalian sekadar perkongsian pada malam ni. Adapun yang ada semua dah kongsikan tadi itu, saya lengkapkan saja perbincangan daripada malam ni. Sebab ada semua dah tertarik dengan ayat 23 saya ambil yang berbeza daripada adik sekalian so 23 ni mungkin ada semua dah tahu dah tadabur dia macam mana so saya lengkapkan so selebihnya adik sekalian boleh kaji boleh baca okey so anggaplah nakib nak berkongsi sedikit buah pandang daripada ayat 25 pada malam ini insyaallah yang boleh sebagai bekalan pada masa sekarang dan juga pada masa akan datang okey pada pada disengih je pada masa akan datang tu dia sengih tu yang sekarang tu tak nampak tu tu aja baris eh insyaallah okey wallahu a'lam bisawab ada semua ada pandangan tak yang nak kongsikan dengan saya Sebelum kita tutup sesi pada malam ni. Ustaz, saya nak tanya, mm -mm. Ustaz. Uh, kan dalam dalam perkataan al uh, rutuban janiyah tu. Mm -mm. Kenapa Allah men-highlightkan janiyah tu, Ustaz? Sebab uh, apa kalau ni boleh je kita cakap al-tub uh, kan. Kenapa ada janiyah? Mm -hmm. Okey baik. Janiyah ni uh, bila kata masak, dia seolah-olah Allah nak melengkapkan rotop tu macam mana sifat dia. Maksudnya bila kata janian, kadang-kadang bila kita goncang pokok, kan? Bila kita goncang pokok, kita mungkin sangkakan buah yang jatuh itu adalah buah yang mungkin ikut dana Mana yang rasa dapat goncangan itu, maka dia akan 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 jatuhlah yang mana yang terkena hasil goncangan pokok yang telah dilakukan oleh Maryam Ari Hassanah. Tapi bila Allah turunkan Allah sebut rotaban maksudnya apa? Itu bukan asbab goncangan pokok kamu, bukan sebab gegaran pokok kamu. Cuma aku buat satu scene untuk kamu berusaha untuk mendapatkan sesuatu Tapi selepas kamu usaha, aku pasti akan berikan sesuatu yang terbaik untuk kamu Di saat anything boleh jatuh daripada atas pokok tu Mungkin boleh jatuh daun sahaja Boleh jatuh uh, buah yang mungkin dah lama sangat dekat atas sana Terlebih masa Tapi Allah memilih buah yang terbaik untuk jatuh pada Maryam Yang memberikan effort yang mungkin kalau ikutkan susah nak membenarkan apa yang Allah perintahkan Tapi effort tu telah Allah jadikan asbab untuk aku turunkan yang terbaik pada hamba-hamba. Seolah-olah satu quote yang kita boleh baca pada malam ni adalah bila kita memberikan usaha yang terbaik dalam kehidupan, Allah tak pernah mensia-siakan usaha kita. Buktinya apa usaha terbaik telah diberikan oleh Maryam alaihissalam dan jawapan terbaik dan hasil terbaik telah Allah berikan dengan Allah sebut perkataan janiyah. Janiyah tu adalah satu kualiti untuk memuliakan usaha Maryam alaihissalam. Ah, begitulah macam tulah. Lutfi dia hmm, nampak. nampak tak dia punya tanah sub tu dia punya perkaitan di antara awal-awal tu gonca pokok dan kenapa mesti nak kena ada janinya lepas tu uh -huh, betul betul nampak tak so kualiti yang Allah nak berikan kepada orang yang berusaha keras untuk menyahut perintah Allah SWT kan seolah-olah Allah tak akan pernah sia-siakan hamba-hambanya berusaha dengan baik so jawapannya juga ataupun hasil juga adalah yang bukan sekadar baik tapi lebih baik daripada apa yang disangkakan kan sebab bila dah dia punya elemen yang lagu macam pokok, any, any buah boleh jatuh, any rutab boleh jatuh. Tapi kenapa mesti ada janiyah? Sebab yang itulah buah yang dipilih oleh Allah SWT untuk diberi kepada hamba yang berusaha. So, begitulah kot Boleh kan? Rutfi. Baik, Lagi, buah pandang ke? Tak sebenarnya persoalan, kan? Ataupun ada ada rasa, dia, dia mungkin dia nampak sat yang berbeza daripada ayat kita bincang malam. Ha, anda nampak jauh sekitar. Hadi macam nak cakap tadi tu? Dia dia unmute tadi tu? Adi, Hadi. Ah ya ustaz. Ada Ah tadi laku? kan uh, tadi yang kita tengok kan ayat tu kan dia berkenaan uh -huh. dengan apabila mana tadi ya dua ayat uh -huh. 20. Mmm um, okey. Ah uh, uh -huh. fahamalah hufan fan, fan tabazzat bihi dan qasiyah. Uh -huh. Maka Maryam hamilah mengandungnya lalu ia memencilkan diri dengan kandungan itu ke sebuah tempat yang jauh. Uh -huh. So maksudnya apabila ialah kita mengandung ke apa keperluan adakah ini sebagai satu isyarat ke perlu dipencilkan ke ataupun kiranya -kira budak tu anak luar nikah ke atau perlu dipencilkan atau macam mana ada sesuatu isyarat ke daripada macam ni berkenaan dengan apabila mengandung tu oh, Allah, Allah. kalau saya punya pandangan adik-adik semua boleh ikut lontarkan pandangan kalau ada pandangan sendiri tentang perkara ni kalau based on apa yang saya faham tentang ayat kenapa dipencilkan diri daripada kemakanan kosia itu dia lebih kepada tak mahu fitnah yang lebih besar muncul maka mengelak fitnah itu sentiasa menjadi kewajipan orang-orang yang beriman kepada Allah Azza wa Jal kan despite of dia kata okey sebab memanglah malu kot siapa yang yang apa yang, yang mengandungkan anak dalam keadaan tidak pernah disentuh oleh mana-mana lelaki anda bayangkan adik sekalian Allah memang memang ceritanya berkenaan dengan dia mengandung sebab tadi sentuh oleh mana-mana lelaki tapi Quran bagi tahu tentang Maryam alaihassalam khususnya pada ayat yang ke jap saya tengok ayat berapa. Ya khususnya pada ayat yang ke bawah empat tak jumpa dah. ayat surah Maryam ayat ke-20. Bina Allah sebut walam aku baghiya. Anda perasan tak Allah sebut aku baghiya kat situ. Kan? Dia bukan aku tu saya eh. Aku dekat situ kalau ikutkan kalau anda anda tengok terjemahan aku dekat sini adalah jadi aku jadi kan walam aku ni tak pernah jadi pun orang jahat bariya tapi bila Allah tak sebut nun kat situ kalau ikutkan kun kan jadi kalau ikutkan word kan kun kaf nun lah maksudnya jadi kalau ikutkan sepatutnya sebutannya adalah walam akun bariya kan okay? kalau ikutkan tapi kat sini berlakunya hazaf pada nun tu ditiadakan nun tu dia menjadi walam aku bariyah. Yang maksudnya sama je dengan kun sebenarnya. Kenapa? Kenapa? Sebab, okay, nanti saya akan jawab Hadi punya persoalan. Adakah ini isyarat kita kena pencilkan isteri kita kalau tengah mengandungkan? Jawab, uh, sebelum tu saya nak kongsikan pasal benda ni. Bila Allah sebut aku tanpa meletakkan nun, sebab kalau kita lutfil hadi orang darul Quran ataupun siapa yang pernah belajar tajwid, kalau ada nun kat situ, lepasnya huruf ba, jadi hukum apa? Iqlab kan? Kan, dia akan jadi iqlab. Dan kita akan baca macam mana kalau ada nun dekat situ. Walam akum baria. Betul tak? Walam akum baria. Kan? So, seolah-olah macam kaf tu, nun tu, nun tu akan menyambungkan huruf ba tu. So, kum baria. Tapi kalau kita sebut walam akum baria, so kaf dengan ba tu totally separated. Terpisah. So, seolah-olah Allah bila menggugurkan nun, so kita tak menyebutkan akum baria, ni adjust eh, uh, orang kata kiraat lah tentang kemukjizatan dari sudut kiraat dalam Al-Quran. So bila Allah tak letakkan nun kat situ tuan puan sekalian, adik sekalian, ini tanda maksiat dengan Maryam ni adalah benda yang tak pernah bergabung sama sekali. Kalau ada nun kat situ, seolah-olah macam Maryam dengan maksiat ni mungkin pernah terhubung walaupun sekali. Tapi Allah meletakkan tanpa ada nun kat situ, Hinggalkan terus Matrukkan Tinggalkan terus huruf nun tu Sampai nak menggambarkan Maryam dengan maksud Ini adalah benda yang memang Tak pernah bersatu Walaupun sekali Sebab tu sebutannya Hanyalah sekadar Walam aku baria Tidak jadi walam akum baria. ha, Ini antara ejas lah Dari sudut bahasa Ataupun dari sudut Tadabu kiraat pada ayat ni Dan berkaitan dengan Apa yang Hadi tanya tadi Adakah ini isyarat Kita kena hantar Isteri kita pergi memencilkan diri Tidak Sebab Mariam dia tahu kalau perkara ini sampai ke pengetahuan orang lain maka akan menyebabkan fitnah fitnah lebih besar berlaku maka tujuan dia pencilkan diri kali kedua ini adalah bertujuan untuk mengelakkan fitnah maka saya dan adik-adik sekalian tak kira siapa apa jua perkara yang mendekatkan diri kepada fitnah kita kena elakkan kita kena elakkan sebab itulah dalam isu sekarang saya nak sentuh juga adik-adik walaupun tengah panas isu topi topi yang tahu kan topi ya, tak payah sebutlah kan isu yang tengah panas sekarang ni tak kira lah topi ke kopiah ke apa kan sekalian bagi saya cuba tahan sekejap jari anda untuk komen apa-apa cuba tahan sekejap cuba tahan sebab saya nampak bila yang dua orang tu tengah dok berbalah dulu dah ada orang komen dah tiba-tiba tersilap oh mula tu tengah dok tembak pasal seorang tu tembak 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 bila seorang update satu status pada hari ni oh, berikan sokongan pula pada topi tu nampak tak Tiba-tiba gali. Tapi masa time dia tengah buat silat dulu, anda bash kau-kau dulu. Pasal orang tu. Nampak tak? So, tahan sekejap jari. Sebab bila anda terlalu cepat memberikan reaksi, bimbang-bimbang anda telah membuka ruang fitnah di situ. Kita, walau apa pun jua jantina, apa pun jua keadaan, terdesak macam mana pun kita, yang penting kita cuba elakkan fitnah. Jadilah orang yang mampu untuk mengiyakan uzlah anda tu menghasilkan uzlah anda dengan berjayanya anda mengawal jari jemari anda untuk komen dengan cepat tanpa anda tahu keseluruhan cerita kan dulu-dulu anda dok kutuk yang tu tiba-tiba lepas dah korang dah seorang tu dok update satu telegram pada pagi tadi dengan adik sekalian anda pun kata oh betul lah budak tu nak expo dulu kenapa tak so tiba-tiba anda punya pendirian berubah disebabkan ada fakta-fakta baru So percayalah dunia media sosial ni ada sekalian. Anda tak boleh baca A to A Kadang-kadang anda kena perlukan B, C, D baru dia buat kesimpulan So tahan dulu, tahan dulu, lihat dulu, lihat dulu Anda enjoy popcorn dulu, dulu. Anda enjoy baca dulu Lepas tu boleh buat analisa maklumat kan? So bagi saya ada sekalian Ini antara benda yang kita kena terapkan dalam uzlah kita Dalam uzlah kita ni Walaupun kita banyak deal dengan media sosial Tetapi tidak bermakna kita kena into that media sosial sometimes beruzlah seketika memberikan masa pada diri untuk memikirkan apa yang terbaik itu lebih baik daripada anda suka sangat go into the scene tapi anda buat kesilapan pada masa anda go into the scene tu so better elakkan fitnah tu better elakkan fitnah boleh eh so tidaklah bermakna ya hadir depan ni bila isteri anda pregnant lepas ni satu hari nanti insyaAllah tidak bermakna anda cari tempat termencil So kita kena berkampung di gua ini barangkali <tid> Tidaklah bukan begitu Dia lebih kepada idea yang paling besar nak bawa kat sini adalah Elakkan fitnah Elakkan fitnah Cuba sedaya mungkin untuk elakkan fitnah kan? Sampai berjihad pun Allah perintahkan jangan ada fitnah kan Wajah hidup macam mana ayat dia Hatta la takuna tu untuk kan so wajahidu fillah eh, ay bukan, bukan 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 tapi nak kata yang berjihad pun sampai Allah pesan jangan timbul fitnah kalau berjihad pergi jihad pergi perang pun jangan tiru fitnah. Ini kan pula kita ni benda-benda kecil dalam kehidupan kita. Dalam apa juga keadaan cuba elakkan fitnah tu insya-Allah. Okey, ada lagi tak buah fikir, pandangan sebelum kita tutup sesi pada malam ini? Kita dengar ke? Dengar dengar dengar. Faris dengar. kita kait dengan surah sebelum Ustaz sebab bila Ustaz terang anak nampak sin dia macam asal kafir sebab dia kan jauhkan diri juga kan daripada ah. kaum dia pergi ke gua so nampak relation antara surah tu Subhanallah Dahsyat dahsyat dahsyat. Faris ni dia punya level dah tinggi dah ni. Dia dah main level-level munasabah dah ni. Eh. Betul juga di sudut persamaan di antara surah sebelum dengan surah selepas iaitu surah sebelum adanya cerita ashabul kahfi yang memencilkan diri kan untuk untuk beruzlah dalam gua kan. Nak katanya mungkin ada persamaan di sini iaitu Uh, nak menyelamatkan diri dia daripada terjebak dengan perkara-perkara yang mudarat yang lebih besar kan sebab dia bersama-sama dengan dekat dalam istana tu dia remaja tapi bersama-sama dengan dengan orang-orang yang menyekutukan Allah Subhanahu zaman tu ada dik yang ni agak istimewa lah, pendapat ni sekarang nak kongsilah perkara yang menarik dalam dalam surah al-kahfi ni kita kita mungkin nampak kan orang yang mulia adalah orang yang hidup atas kalimah tauhid la ilaha illallah muhammadur rasulullah betul ataupun asas yang paling besarnya adalah la ilaha illallah lah kan ada sekian ada ada semua pernah dengar tak ashabul kahfi sebut la ilaha illallah dalam surah al kahfi sebaliknya perkataan yang disebutkan tentang tuhan dia yang disembah itu adalah rabbuna rabbus samawati wal Arja. biasa tak tuhan kami adalah tuhan yang menciptakan langit dan bumi so nak kata seolah-olah Allah Subhanahuwataala bagi tahu Syahadah kita tu penting Yang terzahir dekat mulut tu penting Tetapi pembenaran itu adalah yang lagi penting Ada orang dulu yang tak pernah melafazkan kalimah syahadah seperti kita Tetapi ada, tetapi orang itu dimuliakan oleh Allah Sampai diangkat sebagai hero sampai akhir zaman So mulianya seseorang itu disebabkan apa adik-adik? Disebabkan seseorang itu membenarkan syahadahnya Bukan sekadar, ter, apa, sekadar terzahir dekat mulutnya saja Tapi membenarkan syahadahnya Sudahkah kita jadi seperti Ashabul Kahfi yang bila melihat langit dan bumi tu dia nampak Allah pada langit dengan bumi. Dia nampak Tuhan. Ataupun hari ini anda tak enjoy pun lihat langit dengan bumi. See that? So, relevant lah Ashabul Kahfi tu dia diangkat sebagai hero sampai akhir zaman sebab dia nampak pada setiap sekeliling itu adanya Tuhan yang bukannya makhluk. Yang bukannya manusia, bukannya benda-benda yang lemah. Dia nampak ada satu supreme power yang menciptakan semua benda itu. Dan dia beriman kepada Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Kan? Kita macam mana? Syahadah kita macam relang. Jelas menyatakan nama Allah tu La ilaha illallah. Tapi pada sekadar tu lah. Tapi bukan kita lah adik-adik. Ada semua insyaAllah warga usra-usra tadabur ni. InsyaAllah terjamin kuat daripada fitnah dajjal. InsyaAllah. okay. Ada lagi tak ada adik? Nak kongsi ke? Buah fikir ke? Soalan ke? eh sketch eh kalau dalam fasa kita selepas kita down and then ada satu fasa yang kita perlu bangkit uh, maknanya kata dia panggil sebagai healing phase, healing phase. Uh, so dalam dalam circle uh, dalam learning curve kita tu uh, ataupun healing curve kita tu uh, kenapa Allah highlightkan kat sini ada sebatang anak sungai pada ayat sebelumnya dan ayat mm -hmm. uh, yang ke 25 tu Allah rakamkan adanya makanan ataupun adanya rutak untuk untuk apa? so kita in case kalau kita berada dalam fasa yang sama, kita kita dah ber, apa kita dah duduk seorang-seorang dalam bilik And then apa yang kita nak highlightkan di sini adalah kita gain something from the nature. Kita dapatkan something daripada anak sungai yang membuatkan seolah-olah kita boleh bangkit balik. Kan bunyi sungai, bunyi air ni dia satu ketenangan. So lepas dah tenang And then kita pun dah okay And then Alhamdulillah Apa yang ada Okay kita tambah tenaga kita balik uh, Kita dalam fasa nak move on Kena ada makan And then uh, pada ayat-ayat selepas tu uh, Adanya peristiwa pula uh, Anaknya uh, Nabi Isa AS Yang merupakan boleh bercakap pula So huh. banyak motivation Tapi apa yang kita boleh buat adalah Kita take the first step Yang awal-awal hmm. tu kena ambil langkah uh, Bagi saya apa yang saya dapat Nak tambah sikit itulah saya Terbaik, terbaik. Saya tak boleh nak ulas lah. Memang itu jawapan yang selalu saya kongsikan pun bila bercerita tentang kaitan ayat sebelum tu. Dan hmm. kalau saya boleh tambah pada pada apa yang Lutfi sebut tu iaitu bila Allah sebut tentang bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala datangkan elemen sungai tu seolah-olah ini adalah sin syurga tau. Bila bila Allah sebut tentang ada sungai plus selepas tu cerita bab makan bukankah syurga itu selalunya memberikan kita satu tawaran Syurga adalah tempat yang kamu akan makan makanan yang terbaik di tempat yang terbaik. Ada orang makan benda yang terbaik tapi di tempat yang mungkin worse than ever. Ada orang yang makan tempatnya terbaik tapi makanan dia hancur. So bila Allah bagi tahu Maryam ni punya punyalah Allah nak muliakan dia sebab dia adalah hamba Allah yang terpilih mengandung tanpa ada lelaki yang pernah menyentuh dia. So Allah nak muliakan dia seolah-olah Allah bagi gambaran hidup kat dunia ni hidup dia dekat dunia tu sedang digambari dengan nikmat syurga. Adanya sungai yang mengalir, lepas tu kamu makan pula satu rotap yang dah masak sebab usaha kamu, maka kamu makan pula mak, apa yang terbaik di tempat yang terbaik kau dengar bunyi sungai. Apa macam? kita kan kita boleh beza kan. Makan nasi lemak daun pisang dekat meja meja makan kita dekat rumah tu dengan makan nasi lemak daun pisang dekat tepi terjun. Anda boleh tahu perasaan dia macam mana dia beza. So, Betul lah sebab saya suka word yang Lutfi sebut tu iaitu healing process which mean dengan ada rangsangan-rangsangan sebegitu menyebabkan kita jadi heal with nature kita disembuhkan dengan dengan nature dengan dengan alam sekeliling kita sebab tu tak pelik tau bila bila Allah banyak menyebutkan dalam Quran tentang ayat-ayat kauniyah yang perlu kita renung kita kena tengok dengan dengan mendalam supaya kita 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 nampak bahausnya setiap perkara yang kita renung dekat dalam kehidupan kita ni depan mata kita adalah perkara yang boleh heal kita. Kan? Boleh menyembuhkan penyakit dalaman hati kita walaupun perkara tu kat luar tapi dia menyembuhkan dekat dalam. Kita lihat benda tu kat luar tapi benda tu diheal kat dalam. Tak pelik tau kenapa surah Yasin sebelum Allah buat conclusion Wa ma taqtihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha muridin. Orang tu berpaling. Allah datangkan ayat selepas sebelum tu cerita pasal alam je. Ah uh, macam mana ayat dia uh, Allahu Akbar wa maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habban faminhu yaakulun kan jannati wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa nabi wa fajjarna fiha min al'uyun bersusun berderet-deret Allah bangkitkan tentang elemen kauniyah penciptaan dan penciptaan dan fenomena-fenomena alam untuk kita renunglah daripada sekecil-kecil perkara daripada sebesar-besar biji benih pun Allah suruh kita renung so kita tengok pada biji tu je tetapi dia heal inside dia menyembuhkan dekat dalam So sebab itulah Adanya ayat-ayat perumpamaan Dalam Quran Yang menimpilkan Perkara-perkara kauniah Dalam perumpamaan tersebut Dia menyebabkan kita ni Dia disembuhkan Dengan perkara-perkara sebegitu So itulah gambaran syurga kot InsyaAllah Yang mudah-mudahan kita semua Akan menikmatinya Satu hari nanti Kalau anda baca Surah Al-Waqi'ah Banyak lagi kan Cerita pasal buah pisang Daripada atas ke bawah Kan Anda boleh bayang tak Macam buah pisang Bila anda pergi tengok Pokok pisang kan pokok pisang tu biasanya dia akan ada dekat tandan-tandan dia je lah pokok ada dekat buah-buah pisang tu tapi Allah sebut dalam suratul waqiah from head to toe pisang pada pokok pisang tu from head to toe pisang macam mana gambaran tu wow kan banyak lagi lah gambaran syurga yang insyaAllah sama-sama kita akan nikmati one day nanti insyaAllah so pada waktu tu anda tak tadabur dah dengan saya adik-adik kan kita tadabur dengan Tuhan terus dah dengan Allah pemilik kalam tu sendiri kita tadabur dengan Allah subhanahu wa ta'ala tanyalah apa benda yang kita dapat dipinjam ke ilmu kat dunia ni tak sampai 1% pun ilmu Allah Subhanahu Wa Taala nak sampaikan pada satu ayat tu apa maksud sebenar dia. So kita akan bertarabun dengan Allah. Bidadari je Faris sebut eh. Bidadari je perhatian dia. <laughs> tak apa gurau je Faris insya-Allah. Allah mudah-mudahan kita dah penghuni-penghuni syurga yang menikmati setiap kebaikan-kebaikan yang Allah sediakan kepada hamba-hamba ni yang beriman dan beramal soleh insya-Allah. Okey, lagi tak ada dia? Seronok sembang ni Kalau buka ada lagi tu sampai ke esok ni ada lagi ni InsyaAllah Tapi nak katanya perasan tak This is Tadabur Iaitu anda akan nampak view yang berbeza-beza Pada setiap ayat-ayat yang biasa kita lalu Kita dah ada pemikiran daripada ayat tu Dan kita pun dah tengok tafsir Dia kena dengan konteks Tetapi ada sahabat-sahabat kita Yang tengok tafsir yang sama Tapi dia melihat dengan kacamata yang berbeza Inilah antara kelazatan kita buat usrah-usrah macam ni Iaitu anda akan berkongsi cara fikir dia cara fikir tu sebab dia dia tentukan dengan pengalaman, bidang apa yang dia semua ambil. Kalau orang duk minat kaji, kaji apa kaji, kaji tumbuh-tumbuhan, maka anda akan tengok bila dia bersyarah tentang ayat tumbuh-tumbuhan memang lazat anda dengar daripada mulut dia. Sebab dia memang bidang tu. Memang bidang tu. So sebab itulah kita nak buat usrah ni, berkongsi kepakaran masing-masing supaya kita nampak wow, hebatnya kalam Allah Subhanahu Wa Taala yang kita baca pada hari ini. Okey. Terima kasih pada Afzan, terima kasih pada Faris, terima kasih pada Lutfi, terima kasih pada Hadi, okey, kerana sudi join pada malam ini. Hari kedua kan? Semalam tu tak tahulah Hadi berapa orang semalam dapat join semalam. Hari pertama dah buat usrah dah tahu. Dahsyat tak dahsyat travel center ni. Hari pertama tak bagi chance noh buat usrah dah untuk raya pertama. So nak katanya hari kedua terima kasih pada yang sudi bagi komitmen. Mudah-mudahan Allah akan jari komitmen sekalian dengan pahala yang berpanjangan insya-Allah. Okey, uh, InsyaAllah pada sesi yang akan datang Kita akan dah tahu kan Dah ada diberi Ada punya jadual Untuk KTS ni Dah diberikan kan So why not Untuk sesi yang akan datang nanti Yang akan diberitahu tarikh dia So prepare dengan topik apa dah Pada masa yang akan datang Sabul kafir ya Apa benda dah topik ni Sekejap Saya tengok balik Topik yang akan datang Adalah Betul ke tak betul Ya betul Pemuda al kahfi Next topik adalah pemuda Al-Kahfi pada 23 ataupun hingga 27 Ogos. Nanti akan diumumkanlah tarikh untuk kita punya grup ni. So bulan Ogos kita punya usrah berkisahkan tentang pemuda Al-Kahfi. Ha. ni memang mainan Faris kot eh. Ni dia punya dia punya orang kata forte dia. <laughs> dia punya dia punya kepakaran dia insya-Allah. So terima kasih atas sekalian. So why not ada anda anda pilih beberapa ayat daripada cerita pemuda Al-Kahfi ni yang menangkap perhatian anda. So sesi akan datang anda berkongsi buah fikir masing-masing. Saya rasa ayat ni yang menarik perhatian saya ustaz dan anda kongsi dah buah tadabbur dah insya-Allah pada sesi akan datang. So saya punya target dan azam saya sesi akan datang saya akan kurang bercakap. Boleh tak? <laughs> okay. Saya nak dengar daripada adik sekalian insya-Allah. Saya cuma tambah-tambah sikit je nanti. Boleh eh? So dah bagi tahu sesi ada topik, cuba study mana surah-surah mana ayat-ayat yang mungkin menangkap perhatian adik, -adik sekalian yang suka dia semua nak kongsikan kepada sahabat-sahabat di dalam usrah kita. Okey, boleh eh? Okay, baik. Terima kasih semua. Aku la qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh sesi pada malam ini dengan membaca tasbih kafarah wa suratul asri. Subhanakallah. Ustaz, terima uh, kasih Ustaz. Jazakallahu khair. Hadi hadi boleh keluar buka kameranya. Kita ambil gambar sikit. Hmm. Ke ke macam mana? Uh, Okey, kejap Sebab dalam bilik uh, ramai dekat kawan-kawan dalam bilik, sebab dia tengah makan malam. <laughs> Oh ya ke? kalau dengar sekali. Don't dengar kalau, sekali. Oh ya ke? Kalau ada masyarakat tak apalah. Kau nak ambil gambar dengan sahabat-sahabat uh, tengah makan tu? Boleh juga kan? Eh? <laughs> kita ambil gambar sikit boleh tak? Sekadar nak buat laporan sikit lah pertemuan kita pada malam ni. Boleh? Boleh eh? Okay, senyum yang paling comel okay. sekali adik Yang paling comel. Okay. Okay, satu, dua, tiga. Okay. Eh, Lutfi, hilang gambar. Okay, satu, dua, tiga. Okey, terima kasih atas kalian. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Terima kasih Zain. Sama terima kasih Lutfi semua.